Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faris Ashraf bin Muhammad Nazim daripada kelas 5 accountant. Kelebihan yang ada pada diri saya ialah seperti saya mempunyai sifat kepimpinan yang tinggi. Saya mempunyai beberapa idola dalam kepimpinan. Contohnya seperti Najib Asadok, Azizan Osman dan Tengku Mahkota Johor. Selain itu, saya juga mempunyai kebolehan dalam menghasilkan video yang menarik. Saya bermula berkecimpung dalam bidang penghasilan video ini sejak saya berumur 10 tahun lagi. Sampai itu, saya seorang yang teratur dan tersusun dalam apa jua yang saya lakukan dalam kehidupan saya. Contohnya, saya akan menyusun setiap aktiviti harian saya dan setiap perkara yang saya akan lakukan dalam hari tersebut. Di samping itu juga, saya seorang yang sangat menepati masa. Saya sangat mementingkan masa dalam kehidupan saya kerana mak saya selalu berpesan kepada saya, masa itu ialah emas. Jadi, saya terapkan dalam diri saya, masa itu ialah emas. Yang terakhir, saya seorang yang bertanggungjawab dan sangat komited dalam jalankan tugas yang diberikan oleh guru-guru. Saya akan berusaha untuk menyelesaikan segala masalah dan segala tugasan yang diberikan dalam masa yang ditetapkan. Pengalaman yang menarik sepanjang saya berada dalam kelab BM ni ialah seperti bermain sahibah bersama rakan-rakan dan bersaing secara sihatlah. Selain itu juga, kami pernah membalas-balas pantun bersama rakan-rakan dan guru-guru. Dan yang terakhir yang paling saya gemar ialah teka-teki. Apa yang saya akan buat untuk kelab Bahasa Melayu ini ialah seperti saya akan mengadakan pelbagai lagi aktiviti-aktiviti menarik untuk ahli-ahli sertai. Selain itu juga, saya akan memastikan ahli-ahli kelab Bahasa Melayu komited dan melibatkan diri dalam setiap aktiviti-aktiviti yang diadakan. Selain itu juga, saya akan menyusun segala tarikh-tarikh aktiviti-aktiviti yang akan diadakan supaya ahli-ahli tidak terlepas pandang dan bersedia dalam apa jua yang akan kita lakukan. Di samping itu juga, saya akan membantu kelab Bahasa Melayu supaya dapat pergi lebih jauh. Selain itu juga, saya akan membantu guru-guru dalam mencongkil bakat-bakat yang terpendam pada diri ahli-ahli kelab Bahasa Melayu. Contoh bakat-bakat yang mungkin terpendam pada diri ahli-ahli ialah seperti bakat menyanyi, bakat berpantun dan mendeklamasi sajak. Setakat ini tak ada lagi pencapaian diri saya dalam kelab Bahasa Melayu, tapi insya-Allah tahun ini ialah tahunnya saya akan buktikan yang terbaik kepada guru-guru semua dan ahli-ahli semua. Itu sahaja daripada saya, Muhammad Faris Ashraf bin Muhammad Nazim daripada Lima Accountant. Jaga diri, jaga SOP. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.